perempuan kita sudah sampai di tol. Tembaklah. Tol ni kawasan jangan senyum. Sebab tengok jurutul depa ni semua muka ketak-ketak nak senyum mempayuh. Pasal apa? Tak tahu dah masalah lah. Gaji tak masuk lah. Semalam tak boleh lah marah. Senyum lah dikit. Bukan kena rehat pun. Senyum lah. Hai jurutul. Senyum lah. Murahkan senyuman.